Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-puan, saudara-saudari. Selamat datang ke podcast Berilmu Berbakti Universiti Putra Malaysia. Hari ini podcast Berilmu Berbakti akan membawakan kepada anda satu topik, satu tajuk yang cukup dekat dengan kita semua, cukup mendalam maknanya dengan bangsa Melayu iaitu busana Melayu. Hari ini bersama dengan kita Dr. Noor Azizi bin Muhammad Ali daripada Fakulti Reka Bentuk dan Seni Bina yang akan berkongsi dengan kita semua berkenaan dengan busana Melayu. InsyaAllah, tuan-tuan, tuan-puan dan sedara-sedari stay sampai akhir. Kita akan dengar banyak perkongsian daripada doktor. Baik. Assalamualaikum, doktor. Waalaikumsalam, warahmatullahi Okey, doktor. Uh, boleh perkenalkan diri terlebih dahulu, doktor. Uh, saya Nur Azizi bin Muhammad Ali, merupakan pensyarah kanan di Fakulti Reka Bentuk dan Seni Bina, Universiti Putra Malaysia. Okey, Doktor, uh, hari ni topik busana Melayu Doktor Dan kalau cerita tentang busana Melayu kan Hari ni kita lengkap berbusana, lengkap Doktor wajah hijau, cantik Saya tengok tadi mula-mula Doktor datang uh, Seri Doktor, cukup berseri Hari ni kita cerita, -cerita tentang busana Melayu Tuan-puan, sedara-sedari Apa yang terbit di minda kita kan Mungkin kita akan nampak baju Melayu, baju kurung Baju kebaya dan sebagainya Tapi pada pandangan saya Doktor Busana Melayu tu dia sangatlah luas dan ini menunjukkan bahawasanya warisan dan apa kita panggil uh, sejarah kita ni cukup kaya sebagai bangsa Melayu. Doktor, kalau untuk apa uh, busana ni kan Melayu, busana Melayu ni doktor boleh cerita sikit tak? Uh, bagaimana sejarah ataupun uh, mungkin sember sedikitlah berkenaan dengan warisan yang semakin dilupakan oleh bangsa sekarang ni. Oleh Inilah generasi sekarang Okey, terima kasih Nick. Uh, berapa saya di sini ada bawa bawa beberapa contoh. Boleh kat dulu tak? Okey. <laughs> saya Kejap. saya buat ya, komentar Kerja. Satu lagi sebelum tu boleh tak buka plastik dekat atas ni? Jantin, bye. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-puan, saudara-saudari, selamat datang ke podcast Berilmu Berbakti Universiti Putra Malaysia. Saya Nik Muhammad Ridwan bin Nasrudin, moderator ada pada kali ini. Hari ini kita bawa satu topik, satu tajuk yang cukup dekat dan cukup bermakna bagi bangsa Melayu iaitu busana Melayu. Hari ini insya-Allah bersama dengan kita satu jemputan khas yang cukup istimewa, Dr. Nur Azizi bin Muhammad Ali. Dr. Apa khabar? Baik Alhamdulillah. Alhamdulillah saya agak bergaya ya. warna hijau hari ini. Saya pun kita hampir sama je baju kita. Saya <laughs> <laughs> so, mula-mula tengok tadi doktor datang penuh seri, penuh uh, tampan bergaya begitu. InsyaAllah. Jadi doktor hari ini uh, tajuk kita adalah Busana Melayu. Kan? Kalau kita cerita tentang Busana Melayu ni uh, warisan dan juga sejarah dia cukup, cukup kaya ya doktor. Menandakan bahawasanya bangsa Melayu ini merupakan bangsa yang Menitik beratkan pelbagai konsep lah iaitu seni kreativiti, kan dan kesusilaan dan sebagainya Jadi Doktor, sebelum saya kita bergerak lebih jauh ke topik busana Melayu hari ini Boleh Doktor cerita sedikit tentang latar belakang Doktor Bagaimana boleh uh, terjebak, bukan terjebak lah, menceburi dalam hmm, bidang yeah. busana ni Doktor Terima kasih Nick, uh, Assalamualaikum uh, saya sebenarnya berminat dengan kesenian Melayu ni dah lah. ya. Uh, semenjak saya bersekolah lagi dan saya minat melukis kemudian uh, semasa saya melanjutkan pelajaran saya dalam bidang uh, seni bina ya saya untuk projek akhir saya membuat uh, projek uh, muzium seni hmm. ya uh, muzium tekstil lah basically. Museum tekstil di uh, Kelantan. Alright, dan uh, untuk membuat museum, uh, saya perlu uh, melihat kepada bahan-bahan uh, yang perlu dipamerkan. So oleh kerana itu merupakan museum songkit Ataupun museum tekstil lah, uh, saya terpaksa membuat kajian tentang kain songkit lah, dan saya uh, ber apa ni bersama dengan Uh, orang yang membuatkan songket ya di Kota Baru tu selama seminggu saya di sana untuk mendapatkan maklumat tentang kain songket uh, dan duduk bersama dengan dia dan melihat bagaimana dia menghasilkan kain songket sebutlah uh, dah lama lah tahun saya rasa 1993 semasa saya melanjutkan pelajaran dalam bidang seni bina di uh, University of Humberside di UK so uh, saya juga terpaksa menulis uh, kita panggil dissertation ya tentang tekstil Melayu dan dari sinilah bermulanya uh, kajian dan juga pengumpulan bahan-bahan tekstil Melayu. Oh jadi bidang doktor memang berkenaan dengan tekstil? Uh, tidak sebenarnya saya dalam bidang seni bina. Oh. Ah uh, kerana saya mengkaji saya membuat Uh, mereka bentuk museum ya, yeah, museum tekstil. So saya kena mengkaji salah satu material yang perlu dipamerkan. Pamerkan, okay. All right. Kebetulan adalah kain songkit lah. Oh. So daripada situlah bermulanya Uh, percintaan saya lah <laughs> kepada tekstil Melayu walaupun Uh, saya ada mengumpul sebelum itu saya ada mengumpul lah beberapa kain sebab saya rasa kain-kain ataupun tekstil Melayu ni memang amat menarik sekali lah dan daripada situ saya mula mendalami motif-motif uh, Uh, tentang Songket Melayu lah dan Saya juga sekarang ni tengah membuat uh, Mendapat grant eh, untuk membuat kajian tentang Motif-motif uh, Melayu Dalam kain songket dan juga kain batik hmm. Kalau kita tengok kan memang bermacam jenis Motif yang ada yeah, pada betul. Kain songket dan saya yeah, tengok benar. kita hari ni ada Beberapa sampel ya doktor yeah. dan Saya tengok tadi pun doktor bawa Berkotak-kotak je ya. yeah. dan saya nampak Memang ada kain yang memang Tak, tak dibuat dah sekarang yeah. Kain yang lama yang yeah. Koleksi tu cukup-cukup saya rasa cukup berharga. Mungkin uh, doktor boleh terangkan ataupun introduce kami apa yang doktor bawa pada hari ini. Okey, di sini ada contoh ya uh, baju baju kurung, eh? uh, ataupun sekarang ni uh, untuk uh, lelaki kita panggil baju melayu lah. Yang, yang berwarna oh. hitam tu adalah uh, baju kurung eh, baju kurung cekak musang, oh, okay. ataupun baju melayu cekak musang lah. Yang berbutang lima, okey. So, ianya dipadanan dengan kain songket lah aa, di situ. Dan sebelahnya yang berwarna biji kundang ni pula adalah baju kurung wanita sebenarnya. Okey, ya. baju kurung dia wanita. Dia beza ya sebab dia ada satu poket di bahagian aa, depan ni. dada depan ha, yeah. tu ya. Di sebelah kiri tu. Dan dia agak rendah ya berbanding kalau Uh, yang lelaki dia agak tinggi lelaki ada tiga eh uh, poket poket tiga poket okay, ya? walaupun pada asalnya uh, poket di atas tu tak ada ya untuk lelaki ya hanya oh, ada dua itulah. ya oh. ha ada dua di bawah saja ya uh, tetapi untuk nampak lebih formal untuk majlis-majlis majlis rasmi uh, diadakan poket di yeah. bahagian atas ya uh, untuk nampak lebih uh, kemas lah, ya di situ untuk meletakkan pen dan sebagainya beza ya dengan baju kurung uh, wanita Okay. Hmm, betul, yang baju Melayu yang kita kata yang warna hitam tu Rasanya sekarang ni dah sukar kita nak temu orang pakai Zaman ya sekarang <tuk> ni Tetapi saya perhatikan ada juga lah masih ada ya Baju kurung yang S uh, berpesak ya. Dia ada hmm. pesak uh, Pesak buluh kita panggil Dan juga ada kekek ya, di bahagian ketiaknya Ada kekek ya. uh, Dan di sini pula adalah uh, Baju kurung teluk belanga Baju kurung teluk belanga, ya, baju, teluk belanga ah uh, so basically dia punya leher saja yang berbeza lah, leher saja yang berbeza dan ah uh, lehernya dijahit dengan uh, corak tulang belut jahitan tulang belut oh ataupun ini. mata, lalat. Uh, mata yeah, lalat kalau tengok di sini ni. ya uh, tulang belut ataupun mata lalat dia nampak begitu kemas lah dan dia juga ada pesak dan juga ada kekek ni kita panggil pesak buluh ya oh dia pesak panjang, buluh yang ya. panjang macam uh, tu ada pesak bulu ada pesak gantung biasa untuk wanita dia ada pesak gantunglah hmm. okey dipadankan pula doktor yang kita okay. kain songket yang apa kain songket mula-mula tu okay. cantik Ini, sangat eh uh, beberapa contoh uh, kain samping ya yang digunakan uh, pada zaman dahulu lah uh, basically yang pertama sekali adalah uh, kain songket ya dan tu kita nampak corak kelok belanga uh, dan bahagian tengah ni Uh, corak bunga tampuk buah kesemak ya? oh, bunga, tampuk buah tampuk, kesemak, buah kesemak. Okay. yang kat tengah tu yang yeah, uh, kat tengah uh, tu oh. uh, tu teluk berantai tu yang berantai tu lah ok corak, yeah. corak yang corak yang menghubungkan tu ya yeah. okay. yang ini tu sebenarnya adalah kain karak uh, apa uh, keruping ya yeah, ini adalah jenis kain karak keruping yang dibuat di Terengganu saya dapatkan ini di Terengganu dah agak lama lah so Uh, dia agak uh, berbeza daripada kain songket sebab dia tidak ada benang emas uh, tetapi benang yang dipakai tu agak berkilat juga hmm. Ya, agak berkilat karak keruping yang ada jual lagi ke sekarang ni doktor saya tidak pasti tapi saya rasa tak ada lagi kot rasanya ya hmm. sukar didapatilah eh? dan juga uh, yang wanita sebut memakai uh, kain tenun uh, Pahang ya yeah? oh, kain ada tenun jalinan, Pahang jalinan benang emas yang halus, lah. oh di tengah tu ada jalinan yeah. ada benang emas Alright Oh uh, cantik. Kalau saya boleh uh, cerita sikit tentang kain-kain oh, uh, songket di sini ya. Yang ini ya dipanggil uh, songket kemasik ya. Songket kemasik dia, dia lah a uh, benang nenas. Dia perbuat daripada ah, serat nenas. Ya ya, serat nenas. Oh. Dia benang dia so dia uh, dia tak berapa berkilat sangatlah. Alright. So sebab itu kalau kita tengok dia contoh uh, songkit songket kemasik ni Ya? Corak dia adalah corak-corak geometri. Ya? Oh. Dia semua corak geometri. Ya? Kita tengok kat sini. Corak geometri sebab uh, benang dia tu agak lembut. Ya? Benang dia agak lembut dan sukar untuk menghasilkan motif-motif uh, yang agak uh, terperinci ah, uh, jadi kan dia buat petak-petak lah. ya dia buat petak-petak ya. ah, uh, ni contohlah ya. contoh ah, uh, corak dia dan juga kepala dia pun ada masih ada pucuk rebung eh. Pucuk rebung adalah corak Melayu yang paling dominan ya. Uh, pucuk rebung dia pun agak simple lah kalau berbanding dengan pucuk rebung yang lain ya. Nanti kita akan tunjukkan. Uh, ini corak. ini pucuk rebung ada. Ya, yeah, ini pucuk rebung ya. Kita ada pucuk rebung Lawi ayam. Hmm, sorry. Uh, pucuk rebung gigi yu ya. Uh, ataupun biasanya uh, pucuk rebung ataupun lawi ayam lah untuk kebar, bagian kepala kain hmm. so secara umumnya kalau kain uh, samping ni ya, uh, kita ada kepala kain ni biasanya kita pakai di bahagian belakang dan inilah badan kain ya, badan uh, kain dan juga kaki ya, Aa. kaki kain, kain. ni kaki, kain so setiap uh, bahagian badan kaki dan uh, kepala kain ni dia ada corak-corak dia yang tersendiri lah Macam-macam okay? uh, corak lah eh, Nanti kalau boleh Uh, saya explain lah sebahagian pada corak-corak tersebut ya. Macam ini contohnya kaki kain ni adalah corak air mulih. Oh, air mulih. Ah ha? dia macam okay. air sikit saya dia malu macam, malu. Bayam, macam bentuk bahaguan, ya, bentuk bagu ni air mulih. Okey. Uh, ya ini mungkin corak uh, bunga pecah empat lah. Ya, bunga pencampai. Bunga pecah empat. Kita ha. ada pencampat, bunga pencalapan bunga Doktor. Ya. Yeah. Macam-macam sebenarnya motif yeah, dan betul. ada dalam tenunan ha. uh, di hmm. dalam busana Melayu yeah. ni yang mungkin kalau kita tanya generasi sekarang mungkin mereka dah tak tahu, Ya. Ya. Yeah. Yeah. Uh, benar ya. Yeah. So next uh, yang ini adalah uh, satu lagi contoh samping ini adalah kain broket ya. Yeah. Uh, biasanya kain broket ni dia agak lebih murahlah sikit daripada kalau zaman dahulu ya kalau orang kebanyakan kan kan songket tu mungkin agak mahal lah. so kan broket adalah uh, satu alternatif yang lain lah, ya dia tidak berapa halus sangat uh, tetapi dibuat di sini juga ya di mana eh uh, di Kelantan oh di Kelantan raya ha, ha ini kan broket kan lah. broketlah ini, uh -huh. ini sebenarnya saya nak tunjuk contoh ya? bagaimana orang dahulu pun dia kalau kita lihat songket-songket uh, terkini dia banyak sangat warna ya corak yang begitu kita panggil kayotik dan warna -bunga. yang pelbagai bunga yang tak ada simbolismanya ya yang ni uh, kita tengok bagaimana orang dulu dia menggunakan warna kalau yang ni biasanya kita pakai waktu majlis uh, pernikahan oh, ya saya. menggunakan warna tetapi uh, Ianya disusun dengan cara yang agak santun ya hmm. uh, Corak-corak bunga percampak ni Disusun uh, dalam kotak-kotak yang kecil uh, Begitu halus lah ya. Kalau kita bandingkan dengan corak-corak sekarang Yang ya, mungkin sini saja dah penuh yeah, Ya penuh ya Dan kita harus faham bahawa Bahagian yang paling penting Walaupun semua bahagian penting Tetapi yang paling utama adalah bahagian kepala Masuk. Eh bahagian kepala Kalau kita lihat contoh songket-songket terbaru ni Yang paling dominan adalah bahagian badannya Dengan daun dan bunga yang besar Ya dan dia kurang kesantunan dia kalau kita Betul. tengok pun kadang-kadang right uh, apa ni agak mengelirukan Jadi dia uh, mungkin penonton-penonton dia nampak tak biasa hanya pada badan kain dia yang ni yang apa dekat jahitan dekat pada yeah, jahitan pada badan biasanya apa uh, ni apa uh, kepala yang kat belakang ha, ni corak yang kain. berbeza ha. daripada badan ini corak lawi ayam ya corak lawi ayam heeh ha, ha. Boleh ya kita tengok contoh Boleh. Yang satu lagi yang ini ha, Ini agak berbeza uh, Ini ha, uh, so, okay, yang ini agak berat ya, Sebab jalinan benangnya uh, Lebih rapat Yang ini biasanya dihasilkan sama ada Haa uh, di Sarawak ataupun di Riau lah. Ya, eh, Sarawak ataupun di Riau. Ya, yeah, uh, dia agak berat. Ah uh, dia punya jalinan a uh, benang emas tu a hmm. uh, agak kan? Yeah, begitu ha, rapat Kalau lah. tengok di belakang ni memang yeah, ini ya, Memang penuh dekat situ. Ah uh, bahagian kepala kainnya agak berbeza ya. Yeah. kita panggil corak Amerika yang berkampuk. Ya, yeah. dia masih ada juga uh, pucuk rebung pucuk rebung ha, segi tiga. Ini adalah pucuk rebung. Ya. Segi tiga tu adalah uh, pucuk rebung. Manakala yang ini pula kita panggil bunga kayuhan. Oh. Yang ini bunga kayuhan. Ya? ya. Gabungan gabungan pucuk rebung dengan ha, bunga, bunga kayuhan. ya. Uh, dia berbeza. Setiap bahagian kepala dia berbeza. Yang ini kita panggil kain berkampuk. Oh, ya? Kain Dan begitu padat ya? bunga dia, bunga penuh ya? bunga penuh bunga penuh. Dia, so, dia ada, ada bermacam-macam jenis juga ke ya yeah, dia biasanya ada dua jenis lah, bunga penuh ataupun uh, bunga tabur ya yeah. bunga, tabu tabur, tu yang yang ni ke tadi uh, mm -hmm. tidak yang macam uh, kalau macam ni lah bunga tabur macam ni oh. dia uh, seketul seketul lah. seketul seketul yeah? ah, macam ni bolehlah kita panggil bunga tabur uh. ya yeah? kain saya ni boleh katakan kan, bunga tabur lah di sini pun dia menggunakan Uh, benang yang berbagai warna, tetapi disusun dalam bentuk yang lebih santun lah. Okey, berbeza dengan corak-corak zaman sekarang ni ya, yang uh, dia tidak ada, dia tidak um, mengikut prinsip-prinsip dalam mereka bentuk. Siapa yang belajar mereka uh, bentuk kita ada prinsip-prinsip yang har harus kita ikuti dan hormatilah. Uh, yeah? So. Uh, sekarang ni dia agak berkecamuk ya corak-corak uh, yang agak ini berkecamuk. Ini bunga pecah lapan ya doktor. Ya yeah, uh, saya. Ini saya ha. -ha. nampak pecah 2 4 6 8. Ya. Yeah. Cantik. Ya yeah, memang cantik ya. Memang cantik kain Padanan dia. Palanan warna pun yeah. menyerlah bunganya. Yeah. Dia yang keutamaan dia adalah dia nak menyelahkan motif-motif tersebut. Bila kita menggunakan warna yang pelbagai, dia menjadi Uh, chaotic ataupun kelam kabut, ya, pada saya lah. Okey. Ahh. Uh -huh. nak, nak menjadikan satu yeah. hasil dan juga corak dia dah cukup indah pun sebenarnya. Yeah. Uh, corak ni yang begitu indah. Bayangkan kalau kita menggunakan warna yang pelbagai memang nak memeningkan. Uh, Okey, di sini uh, saya nak menunjukkan contoh ya. Kalau ini bukan uh, kain Melayu ya, tetapi Uh, bolehlah kalau kita hendak padankan juga ya uh, kalau you nak pembaharuan ini adalah kain daripada kemboja ni ya sebenarnya daripada kemboja tetapi mempunyai corak etnik yang agak menarik jugalah Ya. So kalau kita lihat ya songket-songket Thailand juga menghasilkan songket Thailand Indonesia mereka menghasilkan songket yang masih mengekalkan motif-motif lama. Ha? Right? Hmm. Hanya Malaysia saja yang menghasilkan songket-songket baru yang Masihkan corak-corak yang pada saya tidak begitu sopan lah <laughs> ya tidak begitu sopan ya okey okey doktor <laughs> kalau kita um, berbicara lah kan kita bercerita okay. tentang mengekalkan tradisi dan juga apa Inovasi lah kan, sekarang yeah. ni kita melihat inovasi baju Melayunya, inovasi baju kurungnya, yeah, inovasi kain songketnya. Macam yeah. mana pandangan doktor, eh? berkenaan dengan inovasi-inovasi per peredaran zaman lah katanya yeah. pemodanan. Yeah. Uh, saya kira kita tidak boleh lari daripada teknologi dan juga inovasi. Ya. Um, saya uh, kita tak boleh. Berlawanlah dengan, dengan teknologi dan juga inovasi memang perlu pun uh, tetapi yeah, uh, kain songket misalnya kita ada teknologi mesin umpamanya mempercepatkan lagi pembuatan uh, kain songket uh, itu bolehlah tetapi jangan sekali kita mengubah kalau kita mengubah motif-motif tu, dia dah tak jadi Melayu lah kalau kita tengok pun memang tidak Melayu pun kita tak nampak, tak boleh kenal itu Melayu lah yeah. so saya di sini ada membawa beberapa gambar jugalah uh, saya punya kajian sebenarnya banyak melihat kepada uh, analisa visual, visual analysis ataupun analisa tampak yeah. so ada yang berandaian bahawa sekarang ni macam-macam lah uh, baju-baju Melayu yang lebih ketat sebenarnya Betul. yang tidak selesa pun untuk dipakai alright so kalau nak buat uh, jangan namakan dia baju Melayu tu baju tradisional <laughs> ya itu baju lain lah ya uh, kalau kita tengok beberapa contoh di sini adalah uh, ini adalah Sultan Ali Omar ya Sultan Ali Omar Penampak nampak dekat sini ya begitu segak sekali ya, dengan pakaian uh, Melayunya semasa dia di di London ya ni kita panggil baju gelambi ya? baju Melayu gelambi ni dia sedondon semuanya Malang, Kita tengok kaki pun memang besarlah seluar ah, baju semua. ya memang nampak begitu anggun dia ya? sedondon semuanya berpetak ya corak corak kain ni kita panggil corak beragi lah, oh, ya ah corak beragih ha, beragi, ya? ha, begitu labuh uh, ah dan juga beberapa contoh yang lain ya ini uh, kita tengok songket si songket temasik ya bagaimana ya masyarakat ha. dulu ini tahun 1941 kalau tak salah saya ya hmm, mereka memakai songket uh, temasik ya di Singapura begitu labuh ya jadi pandangan bahawa ada yang berpandangan bahawa bila bujang kita pakai di atas betul uh, motif-motif jelah yeah, itu uh, ya yeah, uh, di atas lutut dan bila berkahwin uh, di bawah lutut sebenarnya saya rasa adalah Uh, tidak uh, begitu benarlah ya eh? kalau kita melihat uh, analisa daripada uh, apa yang saya dapat uh, hmm, ianya je, je, je. tidak tepatlah ya kalau kita tengok dekat sini contohnya ya eh uh, paduka sri sultan ibrahim petra ya uh, contohnya di sini dia pakai samping pun di atas uh, lutut ya eh? di atas bangal lutut uh, juga contoh di sini eh uh, Sultan Ibrahim ya uh, yang di pertuan agung kita juga uh, memakai di atas ya dia lebih merupakan penggayaan dan kalau kita tengok pun orang-orang muda memakai uh, lebih labuh ya sebenarnya kain samping dahulu adalah kain sarung hmm. ya dia tidak ada istilah samping dulu memang dia pakai kain sarung lah so saya difahamkan uh, saya pernah berbicara dengan Allah yang ramah. Uh, Azhar Aziz ya, uh, Budayawan kita So dia mengatakan bahawa uh, Samping tu uh, yang pendek tu Sebenarnya trend pada tahun hmm. 60-an 70-an sebab askar Dia memerlukan pakaian seragam uh, Untuk berkawat okay. uh, Askar Melayu ya. uh, Kemudian dia memperkenalkan uh, samping, samping lah, lah. Yeah, So sebab mereka nak berkawat Okay, so samping labuh ni tak apa-apa sesuai susah nak berkawat. So dipendekkan samping tersebut. So bermulalah trend uh, samping yang agak uh, pendek lah. Yeah. So kalau kita nak mengatakan budaya tu tidaklah sebab kita tengok penggayaan-penggayaan bagaimana anak-anak muda ya yeah, memakai samping ataupun sarung yang labuh. Uh, manakala ada juga yang memakai uh, samping yang pendek. Alright. Uh, ini dengan ikatan-ikatan yang pelbagai. Ya, ya, ikatan pun pelbagai sebenarnya ya. Uh, ikatan pancung lah. Okey. Uh, ikatan kembung, ikatan lingkup ya. Uh, itu mungkin kita berbicara dalam uh, uh, sesi yang lain lah. Uh, podcast yang lain lah. Uh. Uh, tetapi uh, contoh yang dekat sini ya, agak simple ya. Agak ringkas ya ikatannya. Ya. Di bahagian tepi dia adakan bunga dekat situ ya. Alright. Okay. So banyaklah contoh-contohnya uh, sultan-sultan ya pada zaman dahulu ya, memakai uh, labuh ya uh, labuh dan juga ada juga labuh dan juga ada yang singkat. Dia mengikut penggayaan ya dia mengikut penggayaan dia. Okey. Kita okay, tahu banyak banyak kita panggil warisan-warisan yang dan kita panggil karya lah ni Doktor. Saya yeah, rasa ni yeah. memang sesuai untuk dikatakan sebagai karya. Yeah. Dan ni tenunan hmm. tangan ni semuanya. Yeah. Ha, ha, ha. Dan sekarang ni kalau tenunan tangan ni boleh tahan lah yang mahal kan. Yeah. Kalau Dia sebab kalau kita lihat tenunan tangan sebab itu dia punya susunan tu begitu teratur. Ya? Kalau kita tengok yang penuh ni pun ya? susunan dia begitu teratur. Nah, sebab dia dibuat dengan tangan So agak sukar lah kalau nak menghasilkan uh, Corak yang begitu complicated Seperti yang ada sekarang ni hmm. Kita nampak Kita melihat secara sepah lalu pun kita tahu ni memang mesin, mesin. Ni Buatan mesin ya. Pada saya tidak salah pun Tetapi kita perlu menghormati Motif-motif yang terdahulu Sebab, sebab dia membawa mesej-mesej Yang tersendiri ya. Mesej Melayu ya. Contohnya dia melihat pada alam ya, apa yang ada di sekitar mereka dan dia cuba berubah uh, dalam bentuk uh, abstrak ok uh, dia stylize kan dia ya, stylize kan bentuk-bentuk tersebut dan dia hasilkan bunga-bunga ataupun motif-motif Melayu lah ada okay. maksud ke doktor di sebalik yang tadi cerita bunga lak apa, apa Apa ayam lawi ya yeah, sebab je rambung. sebenarnya mereka memerhatikan alam di sekitar mereka lah okay alam di sekitar mereka ada yang daripada haiwan ada yang daripada bunga yeah. dan ada daripada pokok ya yeah. pemerhatian inilah cara mereka menghargai dan menghormati alam ya yeah? dan mereka cuba terjemahkan dalam bentuk uh, kain-kainlah ya yeah? kalau kita lihat sebenarnya ada banyak contoh-contoh corak-corak -contoh, uh, terdahulu yang begitu menarik ya yeah? uh, cuma sebab ruang kita kecil ya mungkin okay. kalau buat pameran mungkin oh, kita nah. boleh lah. boleh kita buat ya. pameran sekali ya insya Allah. insyaallah oh, insyaallah ah. so inilah antara jenis-jenis kain ya yang digunakan untuk samping. Lah, ya kalau saya nak uh, melihat kepada butiran-butiran ni terlalu banyak sangatlah ya, terlalu banyak sangat uh, mungkin kita akan buat podcast yang berbeza ya baik doktor ya uh, mungkin ada doktor nak bagi sedikit pesanan kepada apa mungkin warga Universiti Putra Malaysia aa, berkenaan dengan aa, bagaimana kita nak menghargai sebenarnya okey saya, saya, sebenarnya apa pegang yang yang ni aa, yang kat sini ni bunga penuh ni wish cukup terujalah apabila melihatnya apa apa pesanan doktor kepada orang uh, kita kena perlu melihat kembali kepada sejarah kita lah sebab itu yang membina diri kita ya jangan kita ada adakan ataupun mencipta budaya-budaya yang baru dan kita uh, katakan bahawa itu adalah uh, budaya Melayu ya tidaknya kita sekarang ni sebab banyak contoh-contoh yang agak terpesong lah. misalnya kadang-kadang ya ada yang lelaki memakai kongsang yang begitu besar hmm. ya hmm. kalau perempuan mungkinlah tetapi kalau kita tengok contoh-contoh gambar pun ya Butang-butang uh, dulu memang kecil saja. Dia tidak uh, menyerlah. Hmm. Right? Ada juga yang memakai yang kerongsang. Lelaki memakai kerongsang yang begitu besar, agak pelik lah. Di baju melayu. Ah, di baju oh. melayu lah. <laughs> ya, yeah, agak-agak memang agak pelik. Yeah. So kita perlu melihat pada uh, sejarah kita yang asal dengan melihat gambar-gambar lama terlalu banyak. Ya, yeah. boleh lihat di internet ya. Yeah. Uh, contoh-contoh pakaian-pakaian Melayu yang terdahulu ya begitu sopan uh, anggun dan juga segak hmm. Hmm. Jadi tanggungjawab kita semualah lah, ya, Doktor, ya, Untuk memelihara serta mengekalkan tradisi Ya ha, ter Terutama tu yang busana Melayu lah kerana Orang kata pakaian lambang Lambang bangsa kan ya, Jadi bukan mudah Daripada susu, -susu galuh sejarah ni ya, Bukan betul. mudah nak terhasil karya sebegini Doktor. Ya, kan, uh -uh. perhatian pada alam kan, saya tak saya pun tengah fikir juga masa zaman kalau saya dulu-dulu kan -dulu, oh kalau menjadi seorang karya apa pengkarya apa pencebur dalam bidang mm -hmm. ni nak fikirkan nak buat apa ayam lah ya ya lawi ayam lawi ayam, ayam, ayam. ayam kan okay. pucuk rebungnya cukup-cukup yeah. -cuk menarik mm -hmm. jadi baik insyaallah terima kasih doktor untuk perkongsian Uh, bagi busana insyaAllah hmm. kalau ada kesempatan di lain masa kita mungkin banyak lagi sebenarnya kan, saya ya, betul, yakin, betul, saya betul, yakin ya. uh, banyak lagi berkenaan dengan busana melayu yang boleh dikongsikan mungkin hari ini terhad pada waktu dan juga ruang lah ya, kan? saya. jadi insyaAllah kita kongsikan pada sesi podcast akan datang jadi baik, uh, tuan puan, saudara saudari insyaAllah uh, penguasiannya cukup menarik, berharga dan cukup mendalam untuk kita semua diharapkan budaya serta warisan busana ini terus dijaga dan dikekalkan oleh kita semua insyaallah baik saya nik Muhammad ridwan undur diri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh